الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا wa anta taj'alul huzna in shi'ta sahla rabbi yassir wala tu'sir wa atmi bil khair amma ba. jadi sebelum kita masuk pengajian kita pada malam ini di sini ada dua soalan yang dikemukakan oleh pelajar dari Jordan yang mengikuti pengajian kita uh, dia muskil berhubung dengan dua masalah yang pertamanya berhubung dengan kumpulan ahbash yang sedang merebak dikatakan di Jordan ini Bukan sahaja Jordan, bahkan sebahagian daripada negara-negara Arab Dan mula telah wujud di dalam negara kita Satu kumpulan yang dikenali dengan Ahbash Ahbash ini, bila munculnya isu ini beberapa tahun yang lalu Saya tengok dalam Youtube uh, Penjelasan yang dikemukakan oleh Dr. Wahbah Zuhaili Tentang Ahbash Dan tadi saya tengok uh, pandangan yang telah dikemukakan oleh Dr. Yusuf Kordawi jadi dan yang ketiga saya mengambil maklumat berkaitan dengan Ahbash ini pun juga uh, kepada pelajar-pelajar kita yang pernah belajar di Jordan jadi hasil daripada maklumat yang saya perolehi itu saya nampak bahawa kumpulan Ahbash ini dia lebih kurang kumpulan jam, jam, jama'atul takfir yang berkembang di Pakistan yang dibawa oleh orang-orang Arab Jemaah tu takfir atau ma'abas ni apa silapnya, apa salahnya? Mereka suka mengkafirkan orang apabila orang bercanggah pendapat dengan mereka. Cuma jamiah tu takfir ini dia lebih kepada salaf. Berlaga dengan pemikiran dia, pendapat dia, dia kata kata ya. Eh? Mereka berpegang kepada Zahid Zahid Nafs daripada Quran dan juga daripada hadis Nabi. Tanpa takwilan, tanpa huraian, tanpa tafsiran. Ada pun kumpulan Ahbash ini dia fanatik Asyairah Asyairah ni kalau kitanya dalam negara kita kita sebut apa orang yang mengaji Tauhid melalui sifat 20 kan Bercanggah dengan dia mengkapi ha, Jadi kumpulan ini Yusuf Qadawi kita perlu dijauhi Di antara pemikiran Ulama yang membawa apa dia pemikiran ini di antara tokoh yang membawa pemikiran ini di antaranya saya tengok tadi iaitu uh, Hasan Saqaf dia ni sangat anti kepada albani bila albani tulis buku silsilatil ahadisid do'aifah wal maudu'ah dia buat pu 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 keluar pula satu buku tanakudat albani dia lawan balik bila albani tulis satu buku sifatus salah solatin nabi Sallallahu alaihi Wasallam, sifat semayang nabi macam mana berdasarkan kepada hadis-hadis hadis yang sahih dia buat keluar satu buku lagi sahihus sifatin nabi sifat solatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Bani kata sifat sembahyang Nabi macam ni berdasarkan pada hadis. Dia buat keluar pula sahih. Ah ha, dia kata ka'annaka tanzuru ilaihi. Seolah-olah kamu nampak Nabi sembahyang macam mana buku yang dia buat ni. Ha, banyaklah masalah-masalah yang dia bercanggah dengan orang-orang yang membawa ilmu hadis ini. Itu kedudukan Hasan Saqaf Siapa-siapa yang belajar di Jordan dengan dia Memang dia balik ke dalam negara kita ini membawa pemikiran yang bahaya yang berat ini. Bagi kita ahli sunnah wal jamaah, orang yang berbeza pendapat dengan kita, kita tidak boleh senang dan mudah menghukumkan mereka kafir, terkeluar daripada Islam ataupun ahli neraka. Di sini saya bawa satu buku untuk membincangkan tajuk yang ringkas ini, Manhajul Imam Syaukani fil Aqidah, Manhaj Imam Syaukani di dalam bab akidah. Walaupun seseorang itu melakukan dosa besar dia kata hukmul murtakabil kabirah amma hukmul murtakabil kabirati fa in fa inna ahli sunnah wal jamaati fi zalika Anaman man anna marnir kabiratan duna syirki wa lam yastahilha fa innahu la yakfur mengikut akidah ahli sunnah wal jamaahnya orang buat dosa besar macam mana pun selagi mana dia tidak syirik kita tak boleh kata dia kafir dia tidak menjadi kafir dan bila dia berkekalan Walaupun dia berkekalan dengan dosa tersebut Cuma di, di, dianggap sebagai apa? Bal yusamma mu'minanna na Bal yusamma mu'minan na imani iman Orang yang buat dosa besar ni Selama mana dia tidak syirik Dia dianggap orang yang lemah iman Orang yang kurang iman Sebab la hayna yajni zani Haina yajni wahuwa mu'min Tidak Berzina seseorang yang berzina itu ketika dia berzina dia mukmin betul-betul kuat iman dia. La yasriku sariqu hayna yasriku wa huwa mukmin. Seseorang pencuri dia tidak akan mencuri di dalam keadaan dia beriman. Maknanya bila dia mencuri bukan kata dia jadi kafir, iman dia lemah pada masa itu. Bila dia berzina bukan kata dia kafir, iman dia lemah pada ketika itu. Jadi bagi orang yang berpegang kepada ahli sunnah wal jemaah ini dia tidak mudah mengkafirkan orang walaupun seseorang itu melakukan dosa-dosa yang besar. Wa idza mata musirran 'alaiha wa lam yatub minha fa inna amrahu ila Allah Ta'ala. Walaupun dia berterusan dengan dosa besar sampai ke mati, hari-hari buat dosa besar. Bukan kata dosa kecil. Berkekalan dengan dosa besar, tak taubat. Urusannya terserah kepada Allah Ta'ala. Fa insya'a ghafaralahu zambahu wa adakhalahul jannata kalau Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala masuk dia dalam syurga, Allah Ta'ala ampun dia. Wa insya'a azabahu biqadri zambihi adlan minhu subhanahu. Summa yukhrijuhu minan nari wa al jannata. Li'annahu la yakhludu fin nari illal musyriku. Dia kata, kalau dia Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala ampun dia. Orang buat dosa-dosa ni, dia mati tak tobat. Kalau Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala ampun dia dan dia dimasukkan dalam syurga. Sebaliknya kalau Allah Taala berkehendaki nak mengazabkan dia terpulang kepada Allah Taala. Orang buat dosa besar, besar sampai mati tak tobat-tobat. Kalau dia dimasukkan dalam neraka pun, akidah Ahli Sunnah wal Jamaah dia tidak kekal dalam neraka. Ha itu pegangan kita. Ha, jadi kembali kepada pemikiran apa dia tadi? Ahbash ini ataupun Jamaahut Takfir ini sangat bahaya. Dia dirasafi fahaman khawarish mudah mengkafirkan orang bila melakukan kesilapan ataupun dosa-dosa besar. -dosa -dosa. ha, dalam negara kita dah ada di kalangan ulama pun ada. Di kalangan tok guru pun ada. Berbeza kafir, berbeza murtad, berbeza syirik. Cukup cepat mengkafirkan orang. Mem memunafikkan orang. Ah ha, ni munafik ni. Bila baca ayat, -ayat Quran tentang ciri-ciri orang munafik, dia tuding dan jari kepada seseorang, sesuatu kumpulan mudah mengkafirkan orang, memunafikkan orang, mudah memfasikkan orang, mudah menyesatkan orang. Jadi secara kesimpulan Ahli Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Okey, soalan yang kedua, mana Ahbas ini satu pemikiran yang sangat bahaya yang perlu dijauhi. Yang kedua dia tanya berhubung dengan masalah mengaji melalui YouTube, internet ini tak ada guru. Ha, boleh tak boleh? Sebab apa? Didengar selalu orang dengar kan hadis-hadis Hadis-hadis kata siapa yang tidak ada guru syaitan guru dia. Sebenarnya hadis ni maudhu', bukan hadis Nabi, Nabi tak sebut. Uh, di sudut ilmu ni hadirin sekalian, ada perkara-perkara asas yang kita kena mengaji. Perkara-perkara asas yang kita kena belajar. Berhubung tauhid, perkara asas yang berkaitan dengan tauhid. Fiqh, tasawuf, hadis kitab-kitab usul yang tu kita kena belajar secara bertalaki macam hadis ni, tak boleh baca sendiri-sendiri susunan sitah dia nak alim nak faham hadis ni dia baca sendiri tak belajar tak boleh tafsir pun sama adapun setelah kita belajar untuk memperolehi maklumat tambahan kita boleh baca tidak dianggap apabila baca tu tak ada guru depan kita syaitan guru kita tak maknanya asas bacaan tu kita dah tahu dan apabila kita baca kita dapat membezakan oh ini salah ini betul jadi apabila hadis maudhu' ni dipegang memang disebarkan masa kita belajar di sekolah Arab dulu pondok dulu memang tok-tok guru nak baca hadis ni. Dia kata nak baca kitab mesti semua kita kena ada guru. Dalam dunia ni berapa ribu kita, berapa ribu guru kita nak kena cari. Maknanya bukan semua kita nak kena berguru. Macam kita kita hadis ni berat, tafsir berat yang tu kena berguru. Adapun buku-buku biasa sebagai maklumat tambahan daripada ilmu yang telah ada di dalam diri kita, kita boleh baca. Tidak menjadi satu kesalahan. Okey, itu dua maklumat yang nak disampaikan kepada yang menanya soalan tersebut. Okey, seterusnya kita masuk kepada hadis sebuah.